Saya berada di sekolah Inggeris banyak tahun dan saya dalam sekolah Inggeris saya belajar semua dalam bahasa Inggeris. Sebab itu saya dapat menguasai bahasa Inggeris. Dan dalam sekolah Inggeris ini tidak ada pelajaran bahasa Melayu. Walaupun saya tidak belajar bahasa Melayu, tetapi bahasa Melayu memang bahasa ibunda saya. Dan saya selalunya menggunakan bahasa Melayu bertutur kata dan berhubung dengan keluarga saya, kawan-kawan saya dan sebagainya. Saya berpendapat bahawa kalau tiap-tiap darjah memaksa supaya penuntut membaca 3 buah buku dan disoal oleh guru dan pada tiap-tiap darjah, saya yakin mereka akan fasih dalam bahasa Inggeris. Dan bukan saja baca buku teks tetapi baca buku cerita. Yang keduanya, mereka mesti jangan berasa segan malu. Tak apa, kita pada mulanya tak fasih, tapi percayalah, kalau kita usaha kita bercakap juga dalam bahasa Inggeris, kita akan menguasai bahasa Inggeris. Dan sekarang ini kita ada televisyen, kita boleh dengar cerita cakapan dalam bahasa Inggeris dan sebagainya. Tetapi di zaman ini kita mempunyai komputer, kita mempunyai internet. Kita boleh belajar melalui komputer dan internet. Sekarang ini pun ada kursus-kursus berbagai bahasa yang sudah pun disediakan untuk sesiapa yang ingin mempelajari apa juga bahasa. Termasuk bahasa Inggeris, bahasa Perancis, bahasa Jepun. Kita guna disk dan kita pasang disk itu dan kita boleh lihat dalam komputer apa lesson-lesson yang ada di situ. Dan kita boleh interact dengan dia. Dia boleh soal, kita boleh jawab. Kalau jawab kita itu betul, dia bagi markah bahawa jawab kita itu betul. Jadi ini adalah guru yang lebih baik daripada guru tempatan. Kerana dia disediakan oleh pakar yang memang pun berbahasa Inggeris. Dan dia mengajar kita daripada permulaan, iaitu di sekolah di darjah yang terendah sehingga darjah yang tertinggi berperingkat-peringkat.